Sepasang suami isteri dari Kuala Krai, Kelantan ditahan kerana memiliki selaras senapang jenis rifle AK-47 tanpa lesen. Menurut Ketua Polis Kelantan, Dato' Syafin Mamat, senjata itu dipinjamkan daripada rakannya sejak 5 tahun lalu dan digunakan untuk menghalau gajah. Hasil pemeriksaan, tak polis telah menjumpai senjata AK-47 seperti mana yang ada hari ini dan juga sejumlah 142 butir peluru daripada pelbagai jenis. Jadi senjata ini dipercayai digunakan oleh lelaki ini dalam memburu gajah dan juga yang dipercayai gajah ini merosakkan kebun-kebun beliau lah. Suami isteri itu berusia 50 tahun dan ditahan polis pada Ahad lalu. Terus dirampas satu kelopak peluru. Peluru yang dirampas ialah 16 butir peluru hidup 5.56mm dan 126 butir peluru jenis 12 bore. Kedua-dua mereka ditahan riman sehingga 19 Disember depan. Siasatan masih diteruskan termasuk mencari lelaki yang memberikan senjata kepada mereka. Suspek telah membunuh 2 ekor gajah yang merosakkan tanamannya.